Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua pelajar-pelajar saya. Okey, untuk topik yang kedua ni saya buat rakaman sahaja. Okey, untuk anda semua belajarlah tengok daripada awal sehinggalah tamat daripada video ni. Okey, untuk topik 2 ni memang secara teori ni lah. Okey, you all semua kena tengok dan di akhir nanti sebab anda semua dapat melihat video ni dan faham apa yang saya cuba sampaikan, saya akan berikan anda semua kuis lah untuk jawab. Sekarang kita akan tengok siapa top 5 pula untuk bagi tajuk pengubah tenaga. So untuk minggu ni, topik kedua ni adalah bertajuk pengubah tenaga. Masih lagi teori. Nanti kita tengok macam mana. Okay, alright. So kita tengok dulu pembelajaran hasil pembelajaran untuk bagi topik ini. Okay, yang pertama adalah kita akan kenali, cuba faham. Okay, minta maaf. Cuba faham tentang apa itu pengubah tenaga dalam sistem mekanik, sistem bendalir, okay, sistem elektrik dan juga sistem yang terakhir adalah Terma. Okey, 4 sistem ni anda perlu faham lah. Okey, perlu cuba faham kan, anda semua kena faham dan nanti akan adalah soalan-soalan yang ditunjukkan dalam kahut nanti. Saya akan soal. Okey, alright. So sebelum tu kita tengok dulu video pengenalan ni. Okay, saya akan pause jugalah untuk bagi penerangan pada anda semua untuk penerangan secara pengenalan lah berkenaan apa itu pengubah tenaga. Okay, kita akan tengok perubahan tenaga dari satu tenaga ke bentuk satu tenaga yang lain lah. Okey, kat sini boleh nampak Okey, kita banyak tenaga yang ada dalam sekeliling kita Okay, kat sini kita tengok ada tenaga kalau kita buat gerakan mesti ada tenaga yang kita perlukan untuk melakukan satu gerakan atau pergerakan, dan juga ada tenaga haba ada tenaga cahaya, ada tenaga bunyi, dan boleh kita simpulkan bahawa tenaga ini adalah kebolehan untuk kita melakukan sesuatu kerja. Okay, seterusnya kita akan tengok pada perubahan tenaga lah, beberapa perubahan tenaga dari satu bentuk tenaga ke bentuk tenaga yang lain. Okay, dan perubahan tenaga ini perlu ada alatnya. Itu yang kita panggil dia sebagai pengubah tenaga. Okay, saya nak bagi penegasan di sini bahawa tenaga tu kita tak boleh nak cipta dia atau kita nak hapuskan dia. Cuma kita boleh tukar daripada satu bentuk ke bentuk yang lain. Ini adalah satu hukum lah, hukum tenaga yang perlu anda faham, bahawa tenaga kita tak boleh nak cipta dan juga tak boleh nak kita hapuskan, tetapi kita boleh
bertukar daripada satu bentuk tenaga ke bentuk tenaga yang lain. Ni kita dapat lihatlah tenaga ataupun torchlight ni daripada bateri iaitu tenaga kimia dah ke tepi pula akan bertukar tenaganya kepada tenaga cahaya dan alat pengubah tenaganya adalah torchlight ni lah. Contoh lain. Kereta. Kereta. Tenaga kimia juga daripada bateri ni menghasilkan cahaya. Dan juga kinetik. Ada bunyi juga. Dihasilkan. Seterusnya adalah phone, telefon. Ini apa? Power bank. Power bank. Lepas tu kita ada kabel. Dan transform. Dekat handphone tu akan keluar beberapa tenaga lah, tenaga lain. Kita tengok apa dia. Ini tenaga kimia lah. Power bank ni sebab ada bateri kan, tenaga kimia. Ini tenaga elektrik, kabel dan menghasilkan tenaga. Ada tenaga bunyi, cahaya, kabel. Kita tengok seterusnya lah. Ini ada beberapa lagi pengubah tenaga. Ni macam ni, toaster ni, pembakar roti. Dia pun salah satulah. Dia tenaga elektrik, tenaga haba kan. Alright, so ini cerik, mesin basuh. Semua ni kita akan tengoklah satu persatu nanti macam mana. Apa perubahan tenaga yang berlaku pada alat pengubah tenaga ni. So kita tengok dulu pengubah tenaga dalam sistem mekanik. Yang pertama so bermaksud kalau di dalam sistem mekanik, alat pengubah tenaga mekanik ni dia akan mengubah semua tenaga mekanik pada tenaga yang lain. So maksudnya pengubah tenaga mekanik dalam sistem mekanik akan mengubah tenaga mekanik kepada tenaga yang lain. Contohnya adalah generator ni. Generator. Dan banyak lagi contoh-contoh lain iaitu kat bawah ni. Ini. Alternator, pump air, brake dan juga kincir angin. Kita tengok. Ini rajalah, maksudnya dia ada tenaga-tenaga yang diubah lah. Kita tengok yang ini pump air, yang ini brake. Right, so tadi yang pump air tu tenaga mekanik tu bermaksud pump tu sendiri. Selalunya tenaga mekanik dengan tenaga kinetik ni dia lain sikit. Ada beza, bukan lagi dia berbeza. Tenaga mekanik ni biasanya mekanik ni bermaksud semua peralatan, alat, mesin semua kita mesti ada tenaga mekanik. Tapi macam sungai, kita sendiri manusia, kita menggunakan tenaga kinetik. Pokok, daun yang gugur,
Apa lagi? Air sungai yang mengalir. Yang itu tenaga kinetik. So tadi adalah pump, pump air kan. So pertamanya mesti sebenarnya kalau ikutkan sebelum mekanik ni ada satu tenaga iaitu tenaga kinetik, iaitu kita sendiri yang menggerakkan tangan kita untuk menggerakkan pump tersebut. Okey, kemudian barulah akan keluar menghasilkan tenaga bendalir iaitu air yang kita nak pump tadi tu. Okey. Alright, ni adalah dia punya pump right. From the river, stream or spring, the water is delivered to the pump through a slanting pipe. The water is driven into the pump using simple gravity and closes the waste valve, creating a high pressure. The water then travels vertically through the pump body, opens the delivery valve, enters the pressure chamber and compresses the air in the column. The compressed air then forces the water back, closing the delivery valve. All the time, water then flows up through the delivery pipe. Then the pressure falls in the lower part of the pump and the waste valve opens, allowing the water again to flow down the drive pipe. The wasting valve closes once more, the delivery valve opens and the cycle starts again. Dia punya mekanisme dia sebegitulah. Okey. Ini mekanisme pump air. Alright, contoh lagi banyak ni contoh. Okey, ini dynamo. Okey. Okey, kat sini tengok. Saya rasa you all tahulah ni. Okey, kincir angin. Ni semua menghasilkan daripada tenaga kinetik kepada tenaga mekanik ni. Sebab mesin ni semua guna mesin kan. So tenaga mekanik diubahlah kepada tenaga-tenaga yang awas ni boleh bayangkan ni. Tengok diagram. Okey, tenaga mekanik kepada tenaga elektrik. Okey, yang tadi tu tenaga elektrik lah. Semua ni dynamo ni kan. Ni apa alternator. Okey, alternator, dynamo dengan kincir angin ni dia mengubah tenaga mekanik kepada, sebab dia mesin semua ni kan, tenaga mekanik kepada tenaga elektrik. Lagi ini alternator tadi. Alternators are the workhorse. Tak apa, kita ini okey. Lagi itu adalah tenaga mekanik, alat pengubah tenaga mekanik lah kebanyakannya yang itu. Seterusnya adalah pengubah tenaga dalam sistem bendalir. So kita kena tahu dah, kalau sistem bendalir maksudnya alat-alat sistem bendalir yang berkaitan dengan bendalir, gas semua tu akan mengubah tenaga bendalir kepada bentuk tenaga yang lain. Okey, ini. Right. Tenaga bendalir, kalau dalam sistem bendalir, alat pengubah tenaga ni akan mengubah tenaga bendalir kepada tenaga yang lain. Kita tengok contoh. Contoh yang lain adalah ini pump. Bukan pump ni. Hydraulic jack. Ini air gun. Air gun. Ini brake angin. Okey. Ini turbine. Okey. Lalu turbine ni ada dekat empangan lah kan, atau empangan lah, biasanya memang ada turbine yang besar kan, empangan elektrik. So kita boleh tengok so kalau ikutkan, bila ada sesuatu alat ataupun alat pengubah tenaga yang berkaitan dengan gas, bendalir semua terlibat, dia adalah alat pengubah tenaga bendalir. Tetapi dia boleh mengubah tenaga kinetik kepada tenaga mekanikal. Ini yang turbine tadi. Ini macam air kan. Dia gerakkan tenaga mekanik, kemudian dihasilkan tenaga elektrik. Ini just kita nak bayangkan daripada perubahan tenaga satu tenaga lain lah, iaitu yang mengubahnya adalah satu alat yang kita panggil alat dalam sistem bendalir. Ini ada lagi turbine angin, ini turbine gas, steam, semua ni lah. Dalam kapal terbang ni banyak turbine ni lah, dalam jet ni. Alright, lagi
semua ada you all boleh tengok nanti. Okay, contohnya ini adalah kereta. Okay, so tenaga bendalir kepada tenaga mekanikal. So kita sendiri boleh nampak sebenarnya apa alat pengubah tenaga yang dihasilkan. Alat pengubah tenaga ni boleh menghasilkan daripada mengubah tenaga satu kepada bentuk tenaga yang lain lah. Right, ini semua mekanisme lah. Right, macam aircon. Aircon ni sebenarnya kita masukkan gas kan. Bila kita masukkan gas je tu, dia mengubah tenaga bendalir kepada tenaga terma lah. Terma ni yang melibatkan suhu-suhu. Alat dia adalah aircon, tapi sebenarnya dia mengubah tenaga bendalir kepada tenaga terma, iaitu bila kita dekat aircon tu kita ada letak gas kan. Gas bendalir lah, tenaga bendalir kat situ, and then bila kita on switch, and then dia akan ubah kepada tenaga terma sebab kita boleh rasa sejuk kan, kita boleh rasa panas juga kan. Kalau luar negara dia ada aircon heater lah, orang panggil heater, yang boleh memanaskan bilik. Okay, right, kita tengok sikit macam mana aircon ni berfungsi. Today we're walking through the process of how an air conditioner works. If you know the different features and functions of what the components are doing, then you'll know why one has a benefit over the other. Now, if your furnace is in a closet, it typically sits up on a platform and sucks air from underneath the furnace. The platform typically has a grill on the front or side of it where the air is pulled from the house into the furnace closet. If it's in the garage, the furnace or air handler will still sit on a platform, but the intake will be cut into the floor next to the furnace, going up in through the attic, then into the home, and the grill is typically in the ceiling. For this example, we're going to be showing a garage application. If your furnace or air handler is in the attic, just imagine this example laying on its side horizontally in the attic. If you have this application, you will know it because you have no unit in the garage or closet, and your filter is typically in the ceiling. In each application, you are pulling air from underneath the furnace in through the system and then returning it back into the house. Let's say that it's wintertime. The cold air that's in your home is being sucked in through the blower, goes over the heat exchanger heated up by the gas burners, and it warms up the air. The air now goes through the ductwork and comes through the supply registers back into the home. To make it easy, fire makes air hot. It's pretty simple. We're using the laws of thermodynamics. The first law is energy is never created or destroyed, it only changes forms. A great example of this law is the sun's energy coming down to Earth, hitting plants and causing those plants to grow with its energy through photosynthesis. In a furnace, the energy from the combustible gas turning into fire then hits the metal in the heat exchanger, and the air from your home is flowing over that metal where the heat is transferred into it. So the furnace is pretty simple. In the wintertime, the blower is sucking cold air from the house into the furnace, over the gas burners, warming the air up and returning it back into the house. Now, if it's summertime, obviously the air in your house is going to be hot if the air conditioner is not running. We're going to take that same furnace or air handler we were pulling the cold air in with, and we're going to use that blower to pull the hot air in the summertime. The heat in the air is held by the particulates. Sometimes that's the moisture in the air or other things, nitrogen, oxygen, whatever's in the air. So we have hot, wet air passing through the filter. The filter cleans the air so that the dirt doesn't build up on the evaporative coil that sits above the furnace. The evaporative coil has pipes that go back and forth all through it, and the substance inside those pipes is extremely cold. In fact, most refrigerants are so cold that they boil at only 40 degrees. So now we're taking the energy from the hot molecules in the air, sucking it over the evaporative coil, which takes the heat right out of it and absorbs it into the refrigerant lines. Now the air molecules continue on into the supply duct, past your registers, back into the house. Those molecules now have a reduced amount of energy or heat that are in them, and it feels cold. Alright. So kita tengok 2.3 pula, pengubah tenaga dalam sistem elektrik. Okay, so kita boleh bayangkan bahawasanya semua alat
tenaga elektrik, dia akan mengubah tenaga elektrik kepada tenaga lain. Kalau dalam sistem elektrik, bermaksud alat-alat elektrik akan mengubah tenaga elektrik kepada tenaga yang lain. Kita tengok ni contoh-contoh lah, ada TV, kamera, komputer, webcam, handphone, semua Okay, kat sini ada cerik elektrik. Okay, ni apa ni? Apa lagi? Cerik lah. Ni cerik ni kan kadang-kadang ada cerik yang bunyi kan, cerik elektrik. So kalau dalam elektrik ni, so alat pengubah tenaga elektrik ni dia akan mengubah tenaga elektrik kepada tenaga terma. Kalau yang cerik tadi tu sebab terma tu adalah sebab panas elektrik, dia akan panas lah, air tu akan panas, masak air, so tenaga elektrik bertukar menjadi tenaga terma. Satu lagi ni blender. Ni alat elektrik lah kan, blender ni dia akan ubah lah tenaga elektrik yang ada dekat blender ni, berubah menjadi kepada tenaga mekanik. Tenaga mekanik ni sebab yang berputar tu adalah rotor dalam tu, bilah, bukan bilah tu, bilah tu pun digerakkan oleh rotor. So melibatkan mechanical, peralatan mesin ni, so dia akan mengubah tenaga elektrik kepada tenaga mekanik bersama dengan bunyi. Ada tenaga bunyi kat situ sebab blender mesti ada bunyi. So bunyi tu adalah satu tenaga lah, bersama. Ini motor, starter, tenaga elektrik kepada tenaga mekanik sebab ada putaran mesin, alat atau peralatan tu yang bergerak. So, kalau tak ada tenaga elektrik, dia tak dapat lah berputar tu. Ni rotor. Tadi dekat blender pun ada juga. Itu secara ringkas lah. Yang terakhir adalah tenaga terma. Tenaga terma ni, maksud kita boleh fikir lagi sekali, bayangkan bahawasanya semua alat pengubah atau alat-alat yang melibatkan terma, dia akan mengubah haba kepada bentuk yang tenaga yang lain. Maksud tenaga haba kepada tenaga yang lain. So ini adalah dalam sistem terma lah. So semua alat yang dalam sistem terma akan mengubah tenaga haba ke bentuk tenaga yang lain. Ni apa? Ni orang enjin tahulah ni. Thermostat. Bahasa ni thermostat. Ini enjin. Enjin. So, dia mengubah tenaga terma haba kepada tenaga mekanik. So enjin kereta kan panas. So dia tenaga haba lah. Dan kemudian kereta tu bergerak, ataupun enjin, piston semua dalam tu bergerak. So ada tenaga atau mesin yang bergerak. So ada satu tenaga mekanik yang berlaku, yang terhasil. Bukan yang berlaku, yang terhasil. So daripada tenaga haba tadi boleh berubah kepada tenaga mekanik. Ini 4-stroke. Enjin combustion lah orang cakap. Pembakaran dalam enjin. Ada intake, udara intake, compression, combustion, pembakaran, dan kita ada exhaustion lah, exhaust. Sudah je. Setakat itu saja untuk minggu ni. Topik ni ringkas saja sebab dia teori, dan kita akan uji awak punya pemahaman daripada 4 tadi tu pada 4 sistem tadi, mekanik, terma, bendalir, elektrik tadi tu, dengan menjawab soalan kahut. So jangan lupa jawab soalan kahut saya untuk awak dapatkan top 5, dan juga untuk rekod kehadiran lah. Siapa yang tak jawab, saya anggap anda tidak melihat video ini. Sila jawab kahut untuk menandakan awak faham dan juga awak hadir untuk sesi kelas saya pada kali ini. Alright, so saya tamatkan video kali ini. So jumpa lagi pada masa akan datang. Selamat semuanya, jaga diri, stay safe. Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera.